Sebab Islam itu mudah, tuan. Saya selalu guna trademark Islam itu mudah, walaupun sebagian orang tidak suka lah trademark itu. Padahal yang bagi trademark itu Nabi, ad-dinu yusrun, agama itu mudah. Nabi yang kata begitu. Dan tentuan hukum ni dia dibina di atas maqasid, dibina di atas dasar dan juga aturan, structure, kan? Dan kalau kita belajar secara perinci, struktur ibadah dan juga agama ini semua dibina di atas dasar yusrun. Simple. Simple apa? Semua dia kerana kita ni tidak memadai dengan apa yang ada, maka kita menjadikan dia suatu benda yang baik. Hari ni berapa ramai yang takut nak jadi imam kerana takut benda yang tidak syarat, kan? Pertama, dia tak berani nak baca jahat. Kalau waktu solat tak jahat pun tak nak jadi imam. Tonton-tonton lah pasal surau ni, ada imam yang dilantik khas, dia memang jaga solat. Tapi sebagian besar surau di taman dan seumpamanya, memang ada lantikan. Sebab jabat agama mewajibkan lantikan. Tapi yang jadi imam tu kita-kita je. Siapa perih dia jadi imam? Siapa perih, siapa ada dia jadi imam? Tukar-tukar. Tapi ada ramai juga yang 24 hours di surau, tak berani jadi imam. Bila kita tanya alasan dia, tak kerti nak doa lah ustaz. Kau doa lepas semayang tu, tak kerti nak doa. Memanglah ustaz je yang hafal doa panjang-panjang tu, kan? Orang biasa awam mana nak hafal doa? Mana itu tidak ada syarat. Sama lah juga dengan takbir. Macam takbir hari raya, kan? Bila kita nak berjemaah, sepatutnya bukan imam saja. Bagi seorang-seorang takbir, biar kita. Sebab itu saya takbir di surau, saya tak baca panjang. Ada la ilaha illallah wahdah, sadaqah wahdah, wa nasura abdah. Saya tak baca yang itu. Saya baca betul-betul takbir. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, la ilaha illallah, Allah Akbar, wa lillahi alham. Saya baca simple, the most simple. Dan saya lantik di muak saya juga, suruh baca. Pakcik-pakcik semua, takut apa. Dan kadang-kadang saya tak pakai mic. Sebab bila pakai mic, dia pun mandi. Kan? Benda paling simple. Takbir sebenar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu saja. Kan? Cuma Imam Musyafi yang kata, fa'izzah dan min zikrillah, fa'wa hasan. Kalau nak tambah sikit, maka tidak mengapa. Tapi kita menjadikan tambahan itu sebagai keutamaan. Akhirnya kita tak berani nak takbir. Padahal simple macam itu saja. Kan? Nabi takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tidak ada takbir selain daripada itu. Cuma ada dua riwayat. Satu takbir dua kali, satu takbir tiga kali. Allah Akbar saja. Nama pun takbir. Mana ada yang lain daripada takbir? Kan? Kata Mu'adz, kana Nabi idza fa'ada safa, kabbara salasa. Qala Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nabi bila bertakbir dia sebut Allahu Akbar, Allahu Akbar. Imam Syafi'i ada dua fatwa. Fatwa lama dia kata takbir dua kali saja. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sama dengan majoriti para ulama yang lain. Hambalinya, Ahmadnya, apa nama Hanafinya. Tapi fatwa yang baru oleh Imam Syafi'i kata sunat tiga kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Satu yang sunnah, ya. Tambahan tu kita tambah sendiri. Sebab tu Imam Syafi'i kata kalau ditambah sunnah, dia tak kata gitu. Kalau ditambah fahasanun, hasan yang mana baik, tidak mengapa. Tahu? Tapi kita takut nak takbir. Pasal apa? Takut pasal tak ingat orang lebih-lebih. Padahal lebih-lebih tu tidak jadi syarat. Tahu? Disyarahkan ataupun disunahkan, hanya itu saja. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sebab itu saya suka yang simple. Sebab itu lebih mudah. Nampak? Saya pergi semayang jenazah di satu tempat. Ini cerita pasal apa? Tidak. Dia, saya pergi semayang di satu tempat solat jenazah. Sebelum solat jenazah itu, Fatihah. Hampir 7-8 kali. Al-Fatihah, saya berdiri. Baca Fatihah. Al-Fatihah. Baca petang lagi. Al-Fatihah. Saya kira-kira 6-7 kali. Baru semayang jenazah. Lepas jenazah Al-Fatihah lagi. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Saya kira 5 kali. Lepas tu tahlil sikit. Lepas tu doa. Doa pula panjang pula tu. Oh. Sepatutnya solat jenazah dilakukan hanya 2 atau 3 minit. Tapi akhirnya hampir 15 minit. Sedangkan keseluruhan ibadah yang berkait dengan jenazah dibina di atas Isra', dia panggil cepat. Tuan-tuan, dalam semayang jenazah kita tak baca
iftitah, ada tuan-tuan baca solat jenazah, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabir, alhamdulillah kasir. Ada baca? Adalah segelintir ulama yang mensunah menggalakkan, tapi majoriti mazhab Syafi'i tak pakai barang itu. Tidak utama kita tak baca. Kita terus kepada Al-Fatihah. Hatta auzubillah pun dipertikaikan. Sebagai ulama mazhab Syafi'i kata tidak disunahkan auzubillah. Terus kepada Al-Fatihah. Lepas tu lepas baca Fatihah tu tuan baca ayat lazim. Wail maghdubi alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabih ismah rupikan ala lazim. Lepas siapa imam ni lambat ni? Apa imam tu ayat lazim? Mungkin lah kan. Tak tahulah. Ada tuan-tuan ada baca ayat lazim? Tak ada. Kalau dia baca ayat lazim tu, imam tu boleh ditamatkan perkhidmatannya. Lantik yang lain bila mesyuarat agung akan datang. Tak ada. Terus Allahumma salli ala Muhammad. Kan? Takbir lah. Jangan tinggal takbir pula. Pasal takbir dalam solat jenazah, takbir rukun. Tuan-tuan tak boleh tinggal. Adapun takbir dalam hari raya, solat hari raya tu dipanggil takbir zaid, takbir zawaid, takbir tambahan. Kalau tak takbir pun tak jadi salah. Cuma sunnah lah. Kan? Tuan-tuan masuk dah lewat dah. Imam dah baca ayat lazim dah solat hari raya. Tuan-tuan tidak perlu takbir mengikut pandangan sebagian para ulama, dan saya lebih suka yang itu. Dengar saja ayat Quran. Walaupun segelintir kata kena takbir jugalah tu juga. Allah Akbar, Allah Akbar. Ada sedikit perbahasan. Tapi saya syukur kata tidak perlu takbir. Kenapa? Kerana dia hanya sunnah haiah. Dia bukan sunnah ab'ah. Dia sunnah yang kecil. Mendengar imam itu lebih utama. Kerana ada perintah yang jelas dalam Quran. Qur'a alaihim. Apa? Kenanya Quran tu. Wa iza qur'a al-Quran fastami'u lahu wa ansitu. Bila imam baca Quran, kamu diam. Dan beri perhatian. Allah Ta'ala cakap jelas. Maka kita dengar. Pasal dia tidak memberi kesan kepada solat. Tapi hak takbir jenazah tu rukun. Tuan-tuan mungkin baru sampai, imam dah takbir yang keempat. Tuan-tuan kena takbir berdawai. Tak boleh tinggal walau satu takbir. Pasal dia takbir rukun. Itulah menggantikan rokok kita, sujud kita tak ada. Kan? Terus takbir. Lepas tu Allah maghfirlahu warhamhu wa'afi wa'fa'an. Tu takbir. Tu salah. Yang keempat tu nak doa boleh, tak nak doa boleh. Very simple. Dah lah ayat Quran tak ada, ayat lazim tak ada, rokok tak ada pula, sujud tak ada pula, apa benda semua tak ada. Yang betul-betul bacaan yang paling ringkas. Sebab memang yang bersabit dengan ibadah jenazah ni dia isra. Pasal Nabi sebutlah hadis Muslim yang menjadi tunjang dalam urusan ibadah berkaitan jenazah. Asri'u bil jenazah. Cepat Nabi kata menguruskan jenazah. Sebab itu cepat berlaku. Tidak ada satu zikir yang khas masa tuan-tuan mandikan jenazah. Tidak ada. Kan? Mandikan saja. Bismillah lah mula-mula tu. Masa ambil wuduk kat dia tu, ni ada wuduk, aku wuduk untuk mayat ini. Dah, basuh. Kali pertama basuh. Dengan air bidara. Kali kedua dengan air kosong. Kali ketiga dengan air kapur. Dah selesai. Tiga kali. Yalah cuci lah dulu najis dia sebelum mandi tu. Nak cerita jadi simple. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terus menguruskan jenazah. Tak. Kalau Al-Fatihah dibaca sebelum, dibaca selepas, baik baca dalam solat lah. Allah Ta'ala akan mensyariatkan. Tapi kerana itulah disebut sebagai makhasidu syariah. Struktur ibadah ni dia ada dia punya. Maka kita nak cepat. Maka cepat lah.